kita boleh teruskan. Yeah. Tadi kita dah pertama tadi kita dah kenal konsep dia. Yeah. Jadi bila dah kenal konsep dia kita mudah nak uh, nak menulis Sudoku. Mm -hmm. Okey bila nak menulis sudu kod... bila uh, murid dapat kenal pasti lima pemboleh ubah yang telah dinyatakan tadi jadi memudahkan murid-murid uh, untuk membuat a uh, kod tersebut. Okey untuk yang seterusnya kita akan melukis carta alir. Okey. Okey selalunya murid-murid ni bila dah buat sudu kod mudah dia nak buat carta alir sebab carta alir ni adalah berdasarkan pada sudoku kod yang telah dibuat tadi okey okey jadi kita akan teruskan untuk melukis carta alir okey untuk melukis carta alir okey macam tadi dalam sudoku kod kita ada mula yang pertama dan yang kedua ni setkan senarai list 41953 jadi bila dah buat benda ni dalam sudoku kod, mudah kita aplikasikannya dalam simbol carta alir okey iaitu mula kita akan menggunakan simbol bulatan bujur okey kemudian untuk setkan senarai list 41953 tu okey kita ambil uh, ayat dia dan kita masukkan dalam simbol yang bersesuaian iaitu simbol segi empat tepat ni yang kita kenali sebagai proses okey okay. ha tadi simbol mula dia bulatan bujur hmm. untuk proses simbolnya adalah segi empat tepat okey okey seterusnya yang nombor tiga. okey tadi kita dah buat istihar dan setkan pemboleh ubah nombor sama dengan 5 index, item dan juga temp. Okey, jadi kita akan letakkan proses yang ketiga selepas anak panah. Okey, kita masukkan ayat saja dalam kotak yang bersesuaian iaitu kotak segi empat tepat. Ya. Okey. Okey. Ha, saya nak beritahu kat sini untuk dia kalau tengok kat sini isya dan set kan ni saya dah gabungkan dalam satu ayat ataupun satu kotak. Okey, ada murid dia biasa dia tulis istihar pemboleh ubah number index item temp. Okey dia dia buat istihad dalam satu uh, ayat kemudian mm -hmm. dia tambahkan lagi satu ayat setkan pemboleh ubah number sama dengan 5 index uh, number sama dengan 5 index sama dengan kosong item sama dengan kosong tempel temp sama dengan kosong. Okey, dia mengasingkan. Ya. Yeah. Okey, tapi dalam situasi ini, kita sebenarnya boleh menggabungkan terus. Okey. Okay, supaya yang pertama, kita boleh mudah bila kita nak mengesan uh, kesilapan ataupun ralat nanti, mm. kita boleh uh, mudah untuk kesan dia nanti. Okey. Okey. Jadi, yang pertama, kedua, ketiga, kita dah masukkan ke dalam simbol yang bersesuaian. Okey. Kemudian, kita akan sambung. Okey, ini simbol sambung ya. Eh? Mm. Okey, sambung sebab disebabkan ruang yang ada ini tidak mencukupi. Yeah. Jadi, Aa, kita perlukan simbol aa, sambung ni. Okey, simbol sambung ni untuk bulat bukan bujur lah, bulat. okey. Okey, okay, jadi kita sambung untuk yang nombor 4 tadi. Okey, kita sambung dengan bulatan ni. Okey, untuk nombor 4 ni, untuk yang pertama dulu. Okey, 4 for index lebih kecil number tolak 1. Okey, kita masukkan dalam kotak seperti diamond ni. Belian. Okey, kotak belian ni maknanya kat sini ini adalah kotak bagi struktur kawalan. Okey. Okey, struktur kawalan. Jadi kita ambil dia punya ayat, kita masukkan dalam kotak belian ni, okey. Sebab ini adalah kotak uh, apa struktur kawalan tadi. Yeah. Okey, bila struktur kawalan ni dia akan melibatkan pernyataan benar ataupun uh, tidak benar yeah. ataupun pernyataan benar ataupun palsu. Jadi macam saya kata tadi Sekiranya pernyataan ini adalah benar, dia akan membuat proses 4.1. Jadi kita letak sini ia dan kita letakkan 4.1 tu iaitu setkan semula item sama dengan kosong. Okey, ini dalam kotak proses dia. Okey, kemudian diikuti okey, selepas 4.1 dia akan melaksanakan 4.2. Okey, dia akan melaksanakan tengok anak panah ni, dia akan melaksanakan 4.2. Okey, iaitu penyataan perbandingan okey for item lebih kecil number tolak indeks tolak satu. Jadi ayatnya kita masukkan dalam simbol struktur kawalan. Okey. Ah simbol struktur kawalan ni. Okey. Ya. Jadi selepas ini macam tadi kita ada penyataan sama ada dia benar ataupun tidak. Jadi sekiranya penyataan benar dia akan masuk 4.2.1. So dia akan pergi penyataan benar iaitu year ni dia akan pergi 4.2.1 iaitu if list item lebih besar list item tambah satu. Okey kita salinkan ayat dia dalam tu. Okey. Okey. Okey kemudian kemudian sekiranya penyataan 4.2.1 ni benar barulah kita boleh masuk 4.2.1.1. Okey. Jadi kita masukkan jadi ini adalah penyataan benar daripada uh, yang sebelum ni Okey, jadi barulah kita boleh buat laksanakan 4.2.11, 4.2.12, 4.2.13, Okey, 4.2.15, 4.2.16, 4.2.17, 4.2.18, 4.2.19, 4.2.20, 4.2.21, Okey, nak mengasingkan pun tak apa. Satu baris dalam satu kotak, satu baris 4.2.35, 4.2.36, 4.2.37, 4.2.38, 4.2.39, 4.2.40, 4.2.41, 4.2.42, 4.2.43, 4.2.44, 4.2.45, 4.2.46, 4.2.47, 4.2.48, 4.2.49, 4.2.50, 4.2.51, 4.2.52, 4.2.53, 4.2.56, 4.2.57, 4.2.58, 4.2.59, 4.2.60, 4.2.61, kita 4.2.63, 4.2.64, 4.2.65, 4.2.66, Okey. Okey. Itu sekiranya penyataan tersebut adalah benar. Okey. Oh, kita ada satu eh tadi. Okey, kat sini bila proses ini tamat dia akan pergi 4.2.2. Okey, jadi prosesnya kita letak kat sini. Okey, kita masih lagi menggunakan kotak proses iaitu berbentuk segi empat tepat. Ya. Okey, kemudian dia akan mengulangi proses tersebut macam 4.2.3 ni dia akan naik semula ke 4.2. Selepas proses ini tamat dia akan naik sini. Yeah. 4.2. Jadi sebab itulah dia naik dekat setkan semula tu. Okey. Okey, kemudian a uh, okey, ini sekiranya penyataan itu benar. Okey, bagaimana kalau penyataan itu tidak benar? Untuk penyataan tidak benar, okey, contoh eh uh, kita mulakan yang daripada sinilah. Okey, for ni, for item ni, sekiranya penyataan ini tidak benar, dia tak akan melaksanakan sini. Tetapi dia melaksanakan 4.3. Jadi dia akan eh yang ni oh pernyataan ini tidak benar. Okey dia akan naik ah, dia akan pergi sini. Betul. Ah, dia akan laksanakan indeks sama dengan indeks tambah satu. Ya. Okey barulah dia akan pergi balik ke atas. Ah. Okey pak pak poin satu uh, ini, okay, okay. Okay, Ah empat ni. Okey sini. Okey. Okey saya pun dah ni. Okey. Saya terusnya. Okey if jika pernyataan tidak benar dia akan laksanakan okey iaitu dia akan laksanakan kiraan item. Okey dia akan if ni tidak benar dia akan pergi 4.2.2 tamat jika dan 4.23 dia akan laksanakan proses ni. Jadi yang kalau kita tengok sini tamat jika ni tak ada dalam catatan alin ni. Okey kita tak perlu nak letakkan apa uh, ayat tersebut dalam salah satu simbol catatan alin ni. Okey. Okey. Okey, jadi kita dah selesai yang ni, kita dah selesai yang ni. Okey, bagaimana pula kalau flow index lebih kecil number tolak satu penyataan ini tidak benar. Okey kalau tidak benar, kalau kita tengok sini dia akan melangkah benda ni dia akan pergi kepada nombor 5. Nombor 5. Okey, dia akan pergi nombor 5 iaitu papar senarai list. Okey, jadi kita kat sinilah. Kaisan tidak. Okey, penyataan tidak benar. Okey, kita akan papar senarai list yang baru kemudian kita akan tamatkan. Ah. Uh. Jadi kesimpulannya inilah gambaran rupa bagi carta alir Babesot ini ni. Ya, dan ini adalah ha. berdasarkan pseudocode yang kita buat tadi Ah ha, yang ni? kita buat tadi. Okey, ha. faham. Jadi bila kita dah buat pseudocode tadi hmm. jadi mudah untuk kita buat carta alir ni. Baik. Ha, kita macam lebih kurang terjemahkan ay ayat tersebut ke dalam bentuk simbol-simbol yang carta alir. Okey. Okey. Ya. Yeah. Jadi John, bila kita dah selesai benda ni hmm. ha, jadi diharap murid fahamlah Okey, murid faham macam mana untuk membuat a uh, carta alir ini, Okey. Okey, jadi mm saya ada sediakan satu uji minda. Ya. Yeah. Okey, uji minda bagi murid-murid uh, saya ni, okey kita nak tengok uh, dia punya refresh. Ha, sama ha, ada faham atau faham tidak. Ah, okey. Okey, jadi kita tengok. Okey, soalannya diberikan proses yang berlaku dalam algoritma bubble sort tadi. Okey. Mm -hmm susun proses tersebut mengikut langkah yang betul. Okey, okay. kamu kena susun nanti. Okey, berikut adalah pilihan pilihan kira susunan-susunan yang tidak tersusun. Okey, ada sembilan dekat sini. Okey, jadi diminta murid kenal pasti susunan a kenal pasti susunan-susunan dia mengikut turutan yang betul lah. Okey, apa yang perlu kita mulakan dulu, hmm. apa yang perlu kita buat kemudian dan seterusnya sampailah sembilan proses tu tamat. Oh. Okey. Okey dan kepada mereka yang menonton di rumah pun boleh cuba sekali ha? untuk uh, jawab a uh, uji minda yang disediakan oleh cikgu. Ah okay. uh, dan kita akan bandingkan jawapan kita nanti live. Ah <laughs> ha, okey. Okey. Jadi murid okey, saya nak minta kamu Nanti untuk mengangkat tangan siapa yang tahu proses yang pertama, kedua dan seterusnya, okey memberi tahu. Yang, kamu dan tengok yang ni kamu boleh kenal pasti yang mana yang pertama, yang kedua dan seterusnya. Okey. Okey, jadi untuk yang pertama, apakah proses ataupun langkah yang pertama bila kita nak membuat algoritma bubble sort? Okey, mungkin salah seorang murid saya boleh beri angkat tangan untuk memberikan jawapan. Okey, kita ada Nur Fazliani Aliza. Okey, apa yang pertama? Cekkan senarai item. Jelaskan? Apa lagi? Kuatkan. Cekkan senarai item. Okey, kita akan setkan senarai item terlebih dahulu. Okey. Okay. Kemudian yang kedua, siapa nak jawab? Ha, Fatiha Alia Miran. Okey, apa dia yang kedua? Isytiharkan pemboleh ubah yang akan digunakan dan tetapkan nilai bagi pemboleh ubah. Okey, iaitu yang kedua kita akan mengisytiharkan pemboleh ubah yang akan kita gunakan dan kita akan menetapkan nilai bagi setiap pemboleh ubah pemboleh ubah tersebut sekiranya ada. Okey, kemudian yang ketiga ada siapa boleh angkat tangan nak memberikan jawapan? Okey, Hafida Aini Kamidun yang ketiga, uji penyataan indeks lebih kecil nombor negatif satu menggunakan SK ulangan for. Okey. Uji penyataan, okey penyataan indeks adakah dia lebih kecil daripada nombor tolak satu? Okey, dengan menggunakan struktur kawalan for tadi. Okey, kemudian yang keempat ada Korea? Ah, Korea. Okey, no Korea. Okey, berikan jawapan nombor 4. Jika pernyataan benar, setkan intim sama dengan kosong. Jika pernyataan tidak benar, paparkan senarai intim. Jika pernyataan benar, setkan, setkan item sama dengan kosong. Jika pernyataan tidak benar, paparkan senarai item. Okey, betul. Okey, seterusnya, kita perlukan proses yang kelima. Ha, siapa? Ada? Ha, Faziani Aliza. Ha, cepat. Ha, cepat angkat tangan uji uji penyataan item. Okey. Um, lebih lebih kecil number tolak index tolak satu menggunakan SK ulangan for. Uji penyataan item adakah dia lebih kecil daripada number tolak index tolak satu dengan menggunakan struktur kawalan ulangan for. Okey, seterusnya nombor 6. Ada Hafidah? Hafidah nombor 6 jika penyataan benar, uji penyataan list item lebih besar, list item tambah satu menggunakan SK Dewi Pilihan IF. Jika penyataan for tidak benar, nilai indeks akan ditambah satu dan pengulangan berlaku. Okey, betul. Itu dia. Okey, itu yang berkaitan dengan nombor enam. Jika penyataan benar, uji penyataan list item lebih besar list item tambah satu dan seterusnya. Okey, yang ketujuh. Okey, siapa Fatia? Fatia Alia. Okey, Fatia Alia. Jika penyataan ini, if benar laksanakan tem sama dengan list item list item sama dengan list item tambah satu. Okey. List item tambah satu sama dengan tem. Okey. Dan nilai item akan ditambah satu dan pengulangan berlaku. Okey, itu dia. Okey, dan seterusnya kita ada lagi dua jawapan yang perlu disusun. Okey, siapa boleh beri jawapan? Proses yang ke-8. Ah, ha, Hafidah ini. Jika pernyataan if tidak benar, laksanakan nilai item akan ditambah satu dan pengulangan berlaku. Okey, jika pengulangan, eh jika penyataan if tidak benar, okey laksanakan nilai item akan ditambah dengan satu dan pengulangan akan berlaku diteruskan. Okey dan terakhir. Ha, nah, jadi dah ada jawapan yang terakhir. Apa dia? Siapa? Meh angkat tangan. Okey, no Korea. Okey, apa dia? Yang ke-9. Proses akan berhenti apabila, apabila penyataan for index lebih kecil nombor tolak 1 menjadi hmm. tidak benar dan senarai intim baru akan dipaparkan. Okey, itu dia. Okey, proses yang terakhir adalah proses akan berhenti apabila penyataan for index adalah lebih kurang daripada nombor tolak 1 dan ia menjadi tidak benar, maka senarai item baru akan dipaparkan. Okey, jadi dekat sini murid-murid semua dah dapat menyenaraikan sembilan turutan proses dalam algoritma bagi bubble sort dengan betul. Dengan betul. Jadi, so, kita bagilah kita A. Eh, tanya kepada anda semua memang terbaiklah Muhammad kita yang ada dalam tanya ya Ego. Dan itulah susunan proses yang betul bagi algoritma bubble sort dan sekarang ya. kita akan berehat seketika dan kembali semula ke menengah rendah di Direct TV KPM.